Yang pertama, kita nak bawa isu berkenaan dengan Fahmi Pertimbang untuk saman pemfitnah. Okey. Fahmi Fazil, baru-baru ini, semalam atau dua hari lepas, apa yang berlaku, beliau pergi ke sebuah masjid. Okey. Dia sembahyang Zuhur. Saya kalau travel dengan dia pun, kita akan singgah-singgahlah di masjid untuk solat. Biasalah kan? Kita orang Islam, orang beriman, tuan-tuan. InsyaAllah lah, beriman tu ada. Kalau tak beriman, kita tak sembahyang. InsyaAllah. Jadi, benda-benda macam tu kita ada. Bila dia singgah di masjid tersebut, apa yang berlaku, tuan-tuan? Ahli panel masjid tu kata alang-alang menteri dah ada kat sini. Boleh, ni waktu Zuhur, bukan waktu Isyak, bukan waktu Maghrib, bukan. Bukan masjid dia pun. Dia masjid ni dia singgah. Saya tak ingat masjid mana. Kemudian dia pun kata, macam mana ni YB, AJK tu nyana. YB boleh tak tolong jelaskan tentang isu ban 1975. Ban, satu ban yang telah di-ban, yang telah disekat konsert mereka pada beberapa minggu yang lepas oleh Fahmi Fazil. Now Fahmi pun mendedah menceritakan. Dia pun bangkit, dia cerita apa yang berlaku, itu bukan bidang kuasa dia. Dia pernah bagi tahu apa orang kata penganjur bahawa dia tak nak bawa 1975 ni masuk, tapi penganjur kata bahawa tak, kami akan jamin dia tak ada masalah, padahal tempat lain dia masalah ni. So dia ada jaminan. Dan dalam jaminan itu mengatakan kalau 75 itu bermasalah, band itu bermasalah, maka penganjur akan bertanggungjawab. Itu adalah jaminan penganjur. Jadi, okeylah bagi. Bila dia bawa masuk the 1975 ini, apa yang berlaku? Dia buat hal. Ini menunjukkan bahawa kerajaan kita amat tegas, tuan-tuan, dalam isu sebegini. So, apa dia buat? Fahmi, bila dia dapat maklumat itu pada pukul 12 malam, terus pukul 3, ambil tindakan pagi. 3 pagi, menteri ambil tindakan. Tutup, berhenti, tak payah teruskan konsert, batal terus. Itulah dia kerajaan madani, tuan-tuan. Nak marah kerajaan mana ni band 1975? Ni saya nak cerita. Zaman Perikatan Nasional, Billie Eilish, tuan-tuan, konsert, dia kibar bendera apa? LGBT dekat Bukit Jalil tu, jangan tak tahu. Adakah di cancel konsert itu? Tak ada. Adakah permohonan maaf? Tak ada, tuan-tuan. Macam mana saya tahu Billie Eilish? Saya tak pergi konsert dia kan? Tapi kita tengoklah gambar tersebut. Kita ambil tindakan. Oh, teranayalah penganjur sebenarnya. Tak apa. Bab penganjur tu dia ada rundingan lain. Tetapi kita dah hentikan nak send signal kepada orang luar bahawa negara kita ada kedaulatan undang-undang. Kita tak kompromi dengan perkara tersebut. So, akhirnya, seluang walaupun dah tak ada modal nak kenakan kita. Dia orang tak ada isu nak kenakan kita, tuan-tuan. So, bila dia tak ada isu nak kenakan kita, akhirnya apa yang berlaku? Dia kutuk balik Fahmi. Kemudian bila Fahmi buat penerangan dalam masjid, dia kata Fahmi ini menggunakan masjid untuk tujuan politik. Tuan-tuan, bila orang tanya soalan kepada menteri, kapasiti dia sebagai menteri, dia menjelaskan. Itu bukan tujuan politik. Politik ni apa, tuan-tuan? Undilah parti saya. Saya Tok Guru. Undilah kami, nescaya masuk syurga. Itu politik. Dalam ceramah, undilah kami, kalau siapa mati di dalam ceramah PAS, maka boleh masuk syurga macam mati syahid. Siapa yang mati dalam mesyuarat PAS, maka lebih baik daripada mati dalam sujud. Siapa yang menderma untuk PAS, maka dia lebih baik daripada menderma dalam masjid. Itu ceramah politik. Menerangkan tentang polisi kerajaan, menjawab tentang isu semasa, itu bukan politik. So akhirnya Fahmi hari ini mengatakan bahawa akan mempertimbangkan. Fahmi Fazil, Menteri Komunikasi, mempertimbangkan untuk memfail saman terhadap pihak yang memfitnahnya selain sedia memberi kerjasama kepada JAIS. JAIS ni pun satu hal jugalah, bukan nak marah JAIS, tapi nak bagi tahulah sebelum nak ambil tindakan apa-apa, bincang dulu dengan menteri tersebut, jangan keluar kenyataan. Tanya dia apa yang berlaku, kan? Tanya beliau apa yang berlaku, kan? Ceritakan keadaan beliau. Saya percaya menteri akan menceritakan apa yang berlaku. InsyaAllah tak ada masalah. Tetapi yang ini orang lebih nampak lebih daripada apa yang Fahmi buat berkenaan dengan apa orang kata baru-baru ni Starlink, tuan-tuan. Starlink bila Elon Musk datang dalam negara kita, dia nak buka negara apa, buka office di Cyberjaya, dia nak buka kilang di Malaysia, kilang ataupun yalah automotif di Malaysia lah kan, jual pula. Nak tahu what do you call that? Kereta Tesla. Tesla ni ada 4 model. S, 3, X dan Y.
Kalau kita tengok SEXY lah, tapi tiga tu dia terbalik kan. Model Y sekarang ni dijual bawah RM200,000, antara yang termurah di rantau ini tuan-tuan. Di Malaysia. Dia buat. Alamak, tak mampu lah beli. Ya, bukan untuk tuan-tuan kalau tak mampu. Yang mampu tak apa, silakan, teruskan. But pointnya adalah, kenapa boleh jual lebih murah daripada lain, antaranya rundingan kerajaan kita dengan Elon Musk. Satu benda yang kerajaan kita sediakan juga, apa dia tuan-tuan? Dapat Starlink. Starlink ni adalah satu internet yang menggunakan satelit. Now bayangkan lepas ni tuan-tuan boleh pergi tengah hutan, boleh pergi tengah laut, boleh pergi atas gunung, tetapi internet 100 Mbps macam sekarang ni. Lebih laju daripada tak pakai 5G lah, pakai 5G laju lah kan. Kalau pakai telit internet biasa 30-40 Mbps, dia lebih laju daripada 30-40 Mbps tersebut. Tetapi ada yang kata, alah kalau pakai 5G lagi laju. Sebab itu dia kata, benda ini bukannya untuk kawasan bandar. Dia kawasan untuk menyelesaikan isu masalah luar bandar. Nah, ada yang kata, kita dah ada pencawang sebagainya, kenapa nak guna Starlink? Luar bandar letaklah pencawang. Tuan-tuan, saya nak cerita, satu pencawang tu kos dia RM600,000 ke 1 juta nak erect. Itu pun kalaulah telco nak masuk, kalau telco nak letak dia punya apa orang kata, punya line. Tetapi kalau telco tu tak nak letak dia punya line, kita nak kata macam mana? Kan, dalam keadaan telco tu tak nak letak line dia, masalah atau tidak? Bermasalah tuan-tuan. So dekat sini apa yang berlaku, telco tu tak letak line. Tak perlu letak line. Sebab apa? Starlink tu dah ada kat situ, boleh menggantikan apa orang kata, kos. Berapa kos Starlink pula, Ais? Mesti harga juta-juta. Satu dish tu, satu dish dia, dia pakai dish bernilai RM2,000, lebih kurang $500 saja. $500. Mana yang tuan-tuan nak? $500 ke RM1 juta? Tapi ramai ke boleh pakai, Ais? Kalau kita sebut kawasan pedalaman tu tak ramai lah boleh pakai, tapi kita boleh letak a few. Itu antara perkara yang Fahmi buat, yang kerajaan ini telah buat dan telah luluskan. Sebab itu saya pelik juga dulu. Apa Fahmi buat dekat sebelah Anwar Ibrahim pergi cakap dengan Elon Musk? Bila saya jumpa Fahmi, saya tanya dia, oh rupanya itu tujuan dia. Okey, dia cerita macam ni. Asal dia cerita macam ni tuan-tuan Mula-mula ada satu tanah ni, satu hutan simpan, diberikan kepada satu syarikat. Bukan China, syarikat China. China, orang China. Tak apalah, tak ada masalah. Dia buat penerokaan pokok hutan. Dan betul, betul. Sanusi kata, yang tu, dia tulis dalam Facebook saya. Saya tak luluskan syarikat tu pada zaman saya memerintah. Itu zaman 2016. Saya setuju. Saya setuju syarikat itu dapat lesen tahun 2016. Saya tak menafikan perkara tersebut. Dia dapat lesen, bawa balak keluar, syarat dia tanam balik balak. Dia ada satu teknologi baru sekarang ini, balak 3 tahun dah boleh harvest. Boleh tanam. Sekarang ini ada dekat Thailand. Orang pernah jumpa saya memperkenalkan balak tersebut. Tapi tak apalah, itu cerita lain. Pada tahun 2020, dia orang discover Kedah ni dekat SIK ada satu REE nama dia, rare earth element. Hari ini tak banyak negara ada tuan-tuan. China salah satu. Tapi tiba-tiba kat Kedah ada. Kat Sarawak pun ada. So apa dia buat? Dia nampak RE. RE untuk buat apa, Is? Chip, lithium, elemen-elemen tu sangat berharga. Mahal tuan-tuan, sangat mahal. So apa yang berlaku? Dan kalau kita tengok apa yang berlaku, masa itu dia bawa lah orang China ni masuk. So siapa nama dia tadi? Tahu tak ingat nama dia. Orang itu, Soi Lofat ni masuk. Konon-kononnya nak jadi mengkaji REE. Kantoi bila masa tuan-tuan, tiba-tiba ada satu lori bawa tanah. Terbalik, diorang tengok bukan tanah tuan-tuan. Tanah yang mengandungi nadir bumi. REE ni. Bila dia tengok mengandungi nadir bumi, dia pun kantoi. Buat kajian-kajian, buat siasatan. Rupa-rupanya sudah kena curi secara haram. Disebabkan pencerobohan itu, tanah itu milik MBI. Maka MBI kena saman RM500,000. Dan Hanusi kata, saya tak tahu yang kena saman company itu. Memanglah atas kami punya custody, tapi kami yang kena saman company itu. Kami terima je. Baik. Tapi disaman sebab apa tuan-tuan? Sebab REE.
Eh, saya tak tahu RI. Kantoi orang itu yang dibawa masuk PAS itu kena tangkap, tuan-tuan. Rupanya berkaitan. Kantoi kena tangkap. Akhirnya 10 exco hari itu kena soal siasat. CEO MPI kena soal siasat, kena reman. Tak lama lagi tuan-tuan, dia akan berkaitan dengan Sanusi. Macam juga saya nak bawa pendedahan nanti, insyaAllah. Ada suatu kes berkaitan dengan Azmin dan juga berkaitan dengan Hilman. Tak apa, yang itu 2-3 hari nanti akan meletup. Saya sudah dapat maklumat awal daripada sumber-sumber yang boleh dipercayai. 2-3 hari ini akan meletup. Jangan risau, tuan-tuan. Okey, itu dia cerita. Tuan-tuan, bawa apa tadi? Undi PAS masuk syurga. Jana wibawa, apa orang kata? Skandal itu, skandal ini, rasuah. Saya dedahkan skandal rasuah tanah, penyalahgunaan tanah sebagainya. Tuan-tuan, yang membawa kita masuk syurga, ahsanu amala, amalan kita. Tak ada kena-mengena dengan undi PAS. Tak ada kena-mengena dengan undi PN. Budak-budak yang baru nak up ni, tak payah cerita kafir harbi lah. Kau baca Quran pun merangkak-rangkak. Kan? Tajwid pun tak betul lagi nak cerita kafir harbi. Tak payah sembang. Ini cerita pilihan raya. Tak ada cerita kafir harbi, tak kafir harbi. Ini bukan kita pilih agama. Kita kena faham perkara tersebut. Dan satu lagi, tuan-tuan, di Selangor ni, tuan-tuan. Tuan-tuan di Selangor, yang bukan Melayu, turunlah mengundi. Simple je. Kalau PN menang, jangan salahkan orang lain, tuan-tuan. Salahkan tuan-tuan yang bukan Melayu, tak turun mengundi Pakatan Harapan. Itu je. Tak mengundi, apa orang kata, Kerajaan Perpaduan. Itu saja. Make sure Selangor, Negeri Sembilan, Penang, pastikan menang. Mahathir kata 5-1. 5 tu PN menang 5. PH hanya tinggal Pulau Pinang. Saya kata 5-1 tinggal Kelantan je, tuan-tuan. Terengganu, Kedah goyang sekarang ini. Goyang. So tak payah lagi nak sembang-sembang. Kalau kita nak cerita jatuh tak jatuh, insya-Allah kita nak bagi tahu bahawa pertama, kerajaan ataupun Perikatan Nasional itu sendiri dalam keadaan tidak kukuh, tuan-tuan. Perikatan Nasional itu sendiri dalam keadaan tidak kukuh. Sekejap, tuan-tuan. Alamak. Siapa yang berminat untuk baju ini, saya tak boleh nak tunjuk. Allah. Saya tak boleh nak tunjuk nombor telefon dia. Tapi tak apa. Siapa berminat, boleh hubungi. Boleh hubungi nombor yang saya letakkan tadi. So, tuan-tuan boleh hubungi nombor itu. Dan daripada nombor tersebut, tuan-tuan bolehlah tanya pasal baju ini. Berharga 100 lebih ke atas lah. Ni batik. Batik. Kain quite nice. Ni belakang daripada saya. Kepada TikTok, dia ada kat TikTok shop kat bawah. Siapa nak purchase, boleh purchase kat bawah. Saya dah pinkan. Ada dekat bawah ini, insyaAllah. Terima kasih yang membeli. Tengok. Terima kasih yang membeli. Ada kat TikTok shop kat bawah ini. Teruskan membeli, insyaAllah. Okey.